Jangan berbohong. Katak besar tinggal berhampiran sungai. Dia suka berbuat bising. Saya tidak suka dia. Dia sangat bising. Kuak, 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 kuak. Katak besar suka bercakap bohong. Saya boleh menangkap 10 ekor lalat sekaligus dengan lidah saya. Dia berbohong. Saya tidak percaya dia. Dia suka berlagak. Saya sangat bosan. Saya mahu cari sesuatu untuk dilakukan. Apakah yang boleh saya buat? Saya ada idea. Saya tahu saya boleh jadi penyanyi. Saya boleh menyanyi dengan baik. Diamlah. Kamu sangat bising. Berhenti menyanyi. Saya tahu saya boleh jadi penari. Saya boleh menari dengan baik. Berhenti menari. Kamu tidak menari. Kamu hanya melompat-lompat. Saya boleh berpura-pura menjadi doktor. Semua haiwan akan fikir saya pandai. Itu pekerjaan yang penting. Tapi saya tidak tahu apa-apa tentang perubatan. Tiada sesiapa yang akan tahu tentang itu. Saya ada banyak botol. Saya akan mengisi botol-botol ini dengan air kolam dan rumput. Saya akan menjual botol-botol ubat ini di pasar. Mari semua, datang dan beli ubat saya. Ubat saya dapat menyembuhkan semua penyakit. Kamu pasti ubat yang kamu jual ini dapat menyembuhkan penyakit? Saya tidak percaya. Banyak haiwan telah membeli ubat daripada saya. Mereka semua telah sembuh daripada penyakit mereka. Saya sakit kepala. Saya mahu sebotol. Berapakah harganya? Harganya cuma RM2. Saya sakit gigi dan anak saya tidak sihat. Saya mahu 2 botol. Saya mahu 3 botol. Saya sakit perut dan sakit telinga. Sang itik, sang kambing dan ibu beruang minum ubat itu. Si musang memerhatikan mereka. Aduh, saya perlu ke tandas. Aduh, sakitnya perut saya. Perut saya juga sakit. Si musang memandang katak besar. Si musang kelihatan marah. Saya sangat takut. Saya tidak patut menipu mereka. Sang itik, sang kambing dan ibu beruang keluar dari tandas. Saya tidak ada tenaga untuk bercakap. Saya rasa sangat sakit. Saya sangat letih. Sang itik, sang kambing dan ibu beruang sangat marah. Katak besar ketakutan. Sang itik, sang kambing dan ibu beruang, saya minta maaf. Saya tidak sepatutnya berbohong kepada kamu semua. Tolong maafkan saya. Baiklah, kami maafkan kamu kali ini. Jangan bohong lagi. Jika kamu bohong kami lagi, kami tidak akan bercakap dengan kamu.